Sultan Johor Sultan Ibrahim Ibni Sultan Iskandar berkenan menyampaikan sijil tawaran kepada 71 pemohon rumah impian bangsa Johor yang diilhamkan oleh baginda sendiri. Mereka adalah sebahagian daripada lebih 1,800 permohonan yang disenarai-pendek bagi menerima rumah yang dibangunkan di Bandar Dato' On dan Bandar Baru Majideh. Rumah Impian Bangsa Johor RIBJ diasaskan oleh Sultan Ibrahim dan Tunku Mahkota Johor melalui Yayasan Sultan Ibrahim YSIJ. Majlis penyampaian sijil turut dihadiri Menteri Besar Dato' Osman Sapiang. Pada majlis ini, baginda turut meninjau rumah contoh yang dibangunkan di Bandar Dato' On. Projek RIBJ di Bandar Dato' On membabitkan 520 unit rumah dengan 150 daripadanya adalah rumah teras, 130 rumah berkembar dan baki 200 buah rumah sebuah. Di Bandar Baru Majideh sebanyak 320 unit pangsa puri 3 bilik dijadual dibangunkan dan dijangka siap pada penghujung tahun depan. Projek RIBJ adalah hasil idea Sultan Ibrahim bagi memastikan rakyat Johor memiliki rumah impian sendiri di kawasan strategik dan pada harga mampu milik. Unit rumah impian bangsa Johor RIBJ di Bandar Dato' On, harga yang ditawarkan adalah daripada RM80,000 seunit.